Kalau kau hebat sangat, kau kahwinlah dengan dia. Perempuan murah macam kau ni, dia pun tak ingin. Berlambat lelaki luar sana yang nak kahwin dengan aku lah. Kalau kau nak tengok aku kahwin dengan Budin, aku akan kahwin dengan dia. Apa kau ingat aku tak laku? Hei, ini bukan soal laku lah. Ini soal perempuan yang dah rosak. Ada ke lelaki yang nak? Kalau aku kahwin dengan Budin, aku nak kau datang majlis aku. Dan aku nak kau minta maaf atas apa yang kau tuduh aku ni. Kau jangan cakap banyak lah. Kau kahwin dulu dengan dia. Sebab aku rasa dia pun tak nak. Kau ingat dia buta ke? Dia tak nampak kau dengan jantan lain. Dia bela kau sebab kau tu bos dia. Jangan nak belagak sangatlah. Tak tahulah aku kalau kau bayar dia. Kotlah dia tak kisah ambil sisa orang. 1 sen pun aku takkan bayar dia lah. Hanya lelaki bodoh yang tolak aku. So, Fik, kau tunggu je lah My happy news. Jangan lupa remind Mami you. Jangan tak datang pula majlis kahwin I. Mai tau. Mai dah ingat macam mana? Mai. Suka